semasa pengadu bersama seorang rakan bekerja sekerja sedang memasukkan barangan syarikat yang berupa ketulan jongkong emas di dalam sebuah kereta milik syarikat di tempat letak kenderaan kompleks industri Puchong. Ini samun terhadap pedagang emas lah, okay, wholesaler. Dalam kejadian tersebut, telah datang satu motokar jenis Prodoa Asia warna biru menggunakan nombor pendaftaran palsu, dinaiki empat lelaki bertopeng yang disyaki berbangsa Melayu. Pengadu telah dipukul di bahagian tangan dan kaki menggunakan kayu oleh salah seorang suspek, manakala suspek kedua telah mengacukan senjata jenis parang bagi membolehkan suspek ketiga mengambil beg yang berisi jongkong emas seberat lebih kurang 16.9 kilogram dengan anggaran kerugian sebanyak 5.9 juta yang berada di tempat duduk belakang kenderaan syarikat. Bertindak atas maklumat pihak polis pada 8 Oktober sehingga 14 Oktober daripada bahagian siasatan jenayah IPD Serdang telah berjaya membuat tangkapan terhadap 5 orang lelaki dan 2 orang perempuan warga tempatan berumur antara 27 hingga 60 tahun dan hasil semakan rekod lampau mendapati 4 daripada mereka mempunyai 25 rekod jenayah lampau dan narkotik. Pihak polis juga berjaya membuat rampasan kenderaan dan peralatan yang digunakan semasa samun, iaitu satu motokar jenis Prodoa Asia warna biru, satu motokar jenis Volkswagen Passat warna putih, 6 helai sarung tangan dan merampas barang yang disamun, iaitu 4 kepingan emas serta merampas barang dan wang tunai dipercayai hasil penjualan harta samun tersebut. Pihak polis masih meneruskan usaha untuk mengesan dan menangkap 2 lagi suspek yang masih bebas tetapi identiti mereka telah dikenal pasti. Jadi saya menyuruh orang awam yang punya maklumat berkaitan dengan kejadian ini untuk hadir ke Balai Polis Berhampiran atau IPD Serdang bagi bantu siasatan.